Malaysia pada Ahad mencatatkan sebanyak 1,349 kes baru COVID-19, 1,270 kes pulih dan 2 kematian. Lapan hospital swasta di Sabah dikenal pasti untuk dijadikan pusat pemberian vaksin di negeri itu. Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin selamat tiba di Bandar Seri Begawan pada Ahad untuk memulakan lawatan rasmi ke Brunei selama 2 hari. Laporan penuh di saluran 501 dan esraawani.com.